Okay, walau ini ada buat. Baik. Ikan piana apa pia sekolah sah, dia apa pia blur mo. Pia blur ni ada pemain tole si tau si ni ke, pemain tau si ni pemain pia ni terbalik awal leh terlalu mo, baju merah gue mana. Kau ni, wan mama ni pakai awal lo mo, ni pakai mana dia ni ikan piana na, ikan pia piana ikan piana. Ada tiba tiba di bini ni, wan ikan kue lo lo ketamu. Ya dulu leh bleh bleh lo, tulah kita ni kemar bleh bleh. Kau ni juga kue dile ni, kuasa apa no? Oh, bapa thulah luar kan nama no? Aduh. Tamira, tazira khumim. Okay, awak bela bela lah na. Di tu betul kan tu ni bela bela. Alain pakau mah pakau lah awak. Ah, kiku ulah ruba. Malah ber merkana mimpi mah bula di nari awak. Percuma dogo mana awak kiku tema.
Oui, tu clés là, il y a Pierre Manuel, il y a tout le chose j'ai moi. Ouais, loi qu'on a outé les. Comme loi Amère, loi Anne-Nee ou tu fais, pour les parler pour nous fais. Pour nous les bleus, pour tout, pour nous le beau garé. Pour bien les pour nous la bleu moi, la bleu, tu charbon. Hein. On est ma, à clou les bleus. Que il y a la moule de bleu moi, pas de bleu, que dans le bleu, le dans le bleu. Tá aprendendo ele, amor. Quando é que é o Piaró? Tá tudo bem. Kau mungkin lagi tua lagi hari tua tu memang mahu aduh itu le mulia le kau le clear le pati kata kan itu mahu pati kata mungkin mahu ni terlalu tu mulia mahu tu le clear clear kalau kau le clear pati kata kan ni mahu ni awak ni nanya dia kau tu nanya dia kalau nak buat siapa pun ni lah mahu tu aku ni itu le mulia tu tu memang mahu. Put a lot of social learning to do today. Anyway, take out the baka le kwapya ti ble. Do you mean to akha jai ba yi me pya lo le tosi me tolo tosi jai me pya lo hori awa ba di ju me rogo wane awa kele ki ku king wane jai ma kuni pla lagi awa pya wane niu jai ma tabli no tabli le kwa da kumur khai. Hello,
Thank you.